Alhamdulillah. Amin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Bonda Bonda Nun. Betul tak? Ya, betul. Terima kasih. Bon- Sama-sama, Ustaz. Kita sebut Bonda Nun lah, insyaAllah. Uh, Saya muda lagi, 32. So saya panggil Bonda lah. Okay, baik. tak apa. Ya, ya. Kita terima kasih kepada moderator kita pada pagi ini. Bukan pagi saja, mungkin setiap masa beliau moderator. Wallahualam. Buat saya pun setiap pagi saja. Itu bondenun kita. Dan juga yang saya hormati sah pentadbiran SPAK, sahabat pecinta Al-Quran. Dan juga ayah-ayah, ibu-ibu, jemaah-jemaah yang masih setia bersama dengan SPAK daripada pagi hinggalah pada waktu duha ini. InsyaAllah kita akan tadabbur ayat Quran ataupun memahami tajuk kita yang diberikan bagaimana keadaan kita saat diuji. Okay, Alhamdulillah, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ujian. Ujian ni kalau bahasa Arab disebut sebagai musibah. Musibah ini adalah ujian. Cuma dalam kamus dewan kita ataupun dewan pustaka ke apa, musibah ni benda yang buruk. Ujian ni kasih sayang Allah. Betul tak? Sebab tu kata Allah dalam Quran, musibatun qalu alladzina idza asabathum musibah. Kan? Musibah tu ujian. Sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Bila hari ini kita nak tadabbur surah, kita kena memahami tadabbur tafsir ataupun talaqi Quran. Dia tiga benda beza. Tafsir memahami ayat, tadabbur. Kita nak tadabbur ni maksud dia memahami apa sebenarnya Allah Ta'ala ingin memberi pahaman kepada kita. Kenapa Allah menggunakan ayat tersebut? Kenapa Allah menggunakan ayat tersebut? Cuma kalau ikutkan tadabbur ni panjanglah. Cuma kita dapat masa yang ada ni kita kaitkan dengan keadaan realiti kita masa kini. Yang berlaku pada masa kini, yang terjadi pada masa kini. Sebab ujian semua orang diuji. Kerana tempat di dunia ini adalah diuji. Dia kata, Ustaz, saya tak diuji. Saya makan, saya minum, saya tidur. Saya rasa tiap-tiap bulan, duit saya baki banyak. Dan tak tahulah Ustaz, saya rasa hidup saya senang. Senang dan susah juga satu ujian. Kaya miskin satu ujian. Muda tua satu ujian. Maknanya, kata guru kami Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari, bila melangkah saja keluar kaki kita daripada rumah, selangkah saja, bermaksud bermulalah ujian kita sebagai seorang hamba. Sebab apa nama hamba? Sebab hamba ni diuji. Bila diuji, kita adalah hamba. Hamba ni sifatnya bagaimana? Boleh Bonda Nun, kita buat mukadimah sikit dah. Boleh, boleh. Boleh, Ustaz. Silakan. Sebab kita hamba. Hamba ni sifat dia macam mana? Kita nak kena faham benda ni. Hamba ni sifat macam mana? Hamba ni kalau disuruh buat, bila suruh makan, makan. Bila suruh pakai, pakai. Kita dekat atas dunia ni, kita tak boleh bersifat Tuhan atau bersifat Tuan. Seolah-olah kita yang mengaturkan segalanya. Tak, kita hamba. Sampai bila-bila kita hamba. Sebab tu bila duduk dalam kubur, kita akan ditanya, wahai hamba Allah. Kita tak kata, wahai ustaz, wahai ustazah, wahai Bonda Nun, wahai bonda-bonda. Tak. Kita semua hamba. Lepas tu kena faham sifat hamba. Sifat hamba ni diatur, bukan mengatur. Boleh faham. Sifat hamba ni diatur, bukan mengatur. Maka di sini Allah Ta'ala menjamin kepada kita 4 bulan dalam kandungan, kita sudah ada cerita. Cerita tu bila sampai nutfahnya, kita dah ditentukan segalanya. Antara yang ditentukan bagi kita adalah rezeki. Yang ditentukan bagi kita adalah ajal. Ditentukan bagi kita adalah jodoh, musibah, mudarat, kenikmatan, baik buruk, syurga, neraka. Cuma, kata ulama, setiap apa yang ditentukan oleh Allah, kita tak tahu apa yang Allah Ta'ala tentukan. Macam saya sendiri, saya tak pernah terfikir yang saya akan duduk dengan jemaah SPAK. Jemaah SPAK yang saya selama ni dengar.
Cuma dalam hati saya, belum ada lagi rezeki nak duduk dengan jemaah-jemaah di Spa. Dan dalam hati saya. Tapi Alhamdulillah, Allah izinkan. Makanya di sini saya sebut, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Aturan, perancangan, pentadbiran, semua itu atas hak Allah Ta'ala. Bukan kita. Kita sebagai manusia berusaha. Tetapi apa yang Allah aturkan, kita tak tahu. Apa yang Allah Ta'ala aturkan, tak tahu. Sebab saya mulakan sebelum kita tadabbur. Supaya kita jelas. Tadabbur kan baca saja. Allah sebut dalam Quran, Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Maka sesungguhnya aku mengetahui apa yang berada di hadapan kamu dan juga apa yang berada di belakang kamu. Maka contohnya, besok hari, ataupun bukan kata besok hari, pukul 9 suku, ataupun 9.30. Ataupun kita sebut pukul 9 suku, 9.30, pukul 10 sekejap lagi. Kita tak tahu apa yang terjadi. Sebab ia menjadi rahsia Allah. Caturan Allah Ta'ala. Sebab tu, hari ini kita kena betulkan satu benda dalam hidup kita. Kita ni hamba. Berada di bawah satu pentadbiran, aturan yang telah ditentukan oleh Allah. Cuma, aturan dan juga pentadbiran Allah Ta'ala daripada segi kewajipan kita kena buat. Ya, satu segi kewajipan kita kena buat. Tetapi perkara-perkara yang Allah gaibkan, maka kita kena berusaha. Seperti kehidupan yang akan datang. Kehidupan yang akan datang adalah satu perkara di jangkauan manusia. Akal duk fikir lain macam. Sebab hari ini mungkin kita sihat, besok mungkin kita tak sihat. Hari ini kita banyak makan, mungkin besok kita sikit makan. Hari ini kita gembira, mungkin besok kita sedih. Bila kita memahami aturan yang Allah Ta'ala yang menentukan, maka dalam hati kita, Allahus Samad. Iaitu tempatnya kita bergantung dan berhajat hanya pada Allah Ta'ala. Sebab tu bila Allah bagi nikmat, tetap kamu memuji Allah. Saat Allah mengurangkan nikmat, saat itu juga kamu perlu bersabar dengan kehendak Allah. Sebab kita bersifat hamba. Tuan-tuan terahmati Allah. Jelas. Kita tetap hamba, kita bukan tuan. Tapi hari ini, orang suka duduk di atas muka bumi ini bersifat tuan. Seolah-olah dia tuan. Seolah-olah dialah yang segala-galanya. Rezeki aku yang cari. Bukan orang lain bagi rezeki aku yang jadi bahasa yang kita selalu guna. Hari ini aku dapat rezeki sebab aku belajar sungguh-sungguh. Sebab aku belajar sampai Oxford. Akidah tu kena betul. Rezeki apa pokok pangkal semua datang daripada Allah. Tapi usaha kita menjada. Okay, baik. Sebenarnya ayat yang kita tafsir muka surat, kalau dalam tafsir Ibnu Katsir, saya pakai tafsir Ibnu Katsir ayat 155. Sebenarnya bondennya ayat 155 ni, kalau kita tak sambung sampai 157, ceritanya tu tak sampai. Sebenarnya lah. Tapi kita ambil yang 155 dululah. Sebab ayat dia berkaitan dengan 155 dan 157 kaitan ni. Tapi hari ni kita, sebab tu saya kata tadabbur ni dia lama. Sebab tu kita ambil ayat 155 gitu. Okey? Permulaan. Okey, baik. Dalam tadabbur kita akan baca dan pada masa yang sama ibu-ibu boleh tengok surah Al-Baqarah ayat 155. Okey? Kata Allah dalam Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Saya sambung sampai 57. Tapi kita tadabbur ayat 50 tu saja. Okey? 55. الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ
qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahul azim. Dan hadirin yang dirahmati Allah. Kata Allah, dan sungguh kami berikan cobaan kepadamu. Walanabluwannakum bisyai'in, dan pada kalimah walanabluwannakum, dan sungguh akan kami berikan cobaan kepadamu. Cobaan ini merujuk kepada ujian, dan kami akan berikan. Maka ujian ini akan datang kepada kita. Ujian ini akan datang kepada kita. Sebab Allah mengatakan, walanabluwannakum, dan sungguh akan kami berikan ujian kepada kamu. Dengan sedikit, kata Allah dalam Quran, minal khawfi, bermakna dengan sedikit ketakutan, kelaparan, wal-ju' wan-nafsi, wan-naqsil minal amwal, jiwa dan buah-buahan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Okey, kita berhenti. Dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Okey, baik. Dia seperti ini. Allah mengadakan sesuatu dan Allah juga memberikan khabar gembira tentang apa yang telah dialami sesuatu. Contohnya ibu-ibu, kita berkahwin. Dan contohnya, kita kahwin, dalam perkahwinan ada asam garam kehidupan. Okey? Dia ada asam garam. Asam garam maksud liku-liku kehidupan. Tetapi sebaik-baik liku-liku yang datang itu dihadapi dengan satu sifat. Maknanya, setiap apa yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, Allah ajarkan satu sifat, Allah sedang mendidik kepada kita satu sifat. Allah sedang mengajar kita pada satu sifat, yang siapa ada sifat ini, kata Allah dalam Quran, innallaha ma'as sabirin. Kata Allah, wa ulaika humul muhtadun. Dan berilah berita gembira. Maknanya Allah ajarkan kepada kita, bila menimpa sesuatu kepada kita, sabar. Bila menimpa kepada kita satu, sabar. Dalam segala perbuatan kita, kena ada sifat. Kerana ujian ini sentiasa ada. Sebab itu, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Sekejap lagi, dalam pukul 9 lebih, saya akan buka soalan lah untuk ibu-ibu yang nak tanya. Okay. Kita selalu minta pada Allah, ya Allah, ya Tuhan, berikanlah aku kesabaran dalam menempuh segala kehidupan, ranjau kehidupan. Maka bagaimana Allah mendidik kita? Adalah Allah mendatangkan ujian supaya kita sabar. Ada mereka-mereka yang didatangi ujian, tetapi mereka tidak sabar. Bila tak sabar, apa jadi? Dia akan dikawal oleh syahwat, mendorong kepada semakin mudarat. Sebab itu bila Allah menceritakan kepada kita, dan sungguh akan kami beri ujian kepadamu, kita bersifat hamba. Dan kita sendiri juga tidak akan terlepas daripada ujian. Mungkin kita kata, Ustaz, khauf, takut daripada apa? Wal-ju', kelaparan daripada apa? Wa naqsim amwal, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan berikanlah kabar gembira pada orang-orang sabar. Tengok. Allah kata pengarang, tafsir. Ibu-ibu, dalam tafsir, kita tak boleh tafsir guna akalnya. Kita mesti ijtihad ataupun mengambil pendapat ulama dalam tadabbur Quran. Kita tak boleh suka-suka cakap gitu. Okey. Allah mengatakan tak kena. Walaupun betul apa yang disebut, tetapi mesti dia sampaikan mengikut kaedah yang ada dalam kitab ulama. Okay,
Tengok pada ayat 155. Tapi nanti kita akan, mungkinlah saya akan minta Bonda Ania untuk sambung 156 dan 157. Sebab 155 ni pun lambat habis ni. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengkhabarkan kepada kita bahawa Allah akan menguji. Perkataan dia itu dibolehkan. Dialah yang memberi. Dialah yang memberi rezeki. Dialah yang memberi kehidupan. Dia akan menguji hamba-hambanya, yakni dia akan memberi ujian dan musibah. Okey. Sebab tu saya sebut, ujian dalam bahasa kita mungkin kenikmatan. Ibu-ibu, kalau kita kata kita kaya, kita bukan berada dalam musibah, kita tertipu. Musibah di antara mereka yang kaya ataupun miskin, lagi besar musibah yang menimpa pada orang yang kaya berbanding dengan orang yang miskin. Makna di sini ujian, rahmat Allah, musibah juga, mungkin antara word yang biasa kita dengar, musibah ni angkara dosa-dosa kita, tangan-tangan manusia yang melakukan kekotoran. Maka berlakulah satu keburukan. Baik. Dalam hadis Nabi SAW, memandang nikmat dan musibah itu sama. Seorang mukmin memandang nikmat itu sama antara musibah ataupun nikmat. Boleh jelas? Jelas. Okey. Sama. Nikmat, musibah. Ada mereka yang mendapat nikmat, Allah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Bila datang musibah, why Allah. Kenapa Allah? Kan contoh-contoh ya. Kalau kurang jelas, mungkin siapa-siapa boleh komen ya. Contoh. Waktu dia diberikan Allah nikmat. Dia solat, dia jaga solat, dia jaga Quran, dia pergi majlis ilmu. Bila Allah timpakan dia dengan satu keadaan, kekurangan harta, kelaparan ataupun sebaliknya, maka dia kata, kenapa Allah buat aku begini? Sedangkan aku solat, sedangkan aku puasa, sedangkan aku zakat, kenapa Allah Ta'ala buat begini? Jiwa seorang mukmin, akhlak seorang mukmin, bila ditimpa musibah, benda dua ni sama. Dia akan memandang ianya sama. Tak berbeza. Tetapi, bagi mereka-mereka yang menganggap musibah ini satu kecelakaan yang besar menimpa dia, sekalipun dia orang beriman, bermakna dia salah. Anda faham ya? Mak faham ya? Sebab, sesiapa pun kita layak diuji. Kalau kita kata, sebab kita salat, sebab kita dengar majlis ilmu, kita baca Quran, maka hidup kita tidak akan diuji. Kita salah. Para Nabi disebut ulul azmi, baginda Nabi SAW tetap diuji. Buka saja keadaan. Macam mana mereka tu diuji? Nabi Musa, Nabi Nuh alaihi salam diuji dengan umatnya. Nabi Yunus yang duduk di dalam perutnya ikan paus, Nabi Yunus, betul? Ini antara satu kaedah kita nak faham. Allah akan uji kita. Antara berupa ujian itu different with another people. Ujian saya beza, ujian orang lain beza. Cuma sebagai orang mukmin, the first word, memandang ujian dan musibah itu sama saja. Jangan memandang ia different. Kerana kalau kita belajar tauhid, manfaat dan mudarat itu datang daripada Allah. Betul? Betul tak? Faham tak? Manfaat dan mudarat ia datang daripada Allah SWT. Ya, yang angkat tangan ni kenapa? Benda non yang angkat tangan ni macam mana? Nur Ain? Mungkin tersalah tekan. Okey, baik. Saya ingat dia angkat tangan mungkin nak bertanya. Kenapa cepat betul tanya? Belum habis lagi. Sabar. Okey, baik. Kita teruskan. Okey, jelas. Makna the word kita nak sebut pertama, kita punya sangkaan. Aku adalah melihat sangkaan hamba-Ku. Dan Allah juga sebut dalam surah lain mengatakan jauhi kamu daripada sebab sangkaan, kerana sangkaan itu adalah satu dosa. Maka di sini the word yang kita sebut, kita akan diuji. Dan ujian yang Allah Ta'ala berikan kepada kita sendiri tak tahu macam mana. Ada orang yang kahwin, dia diuji dengan tak ada anak.
Ada orang yang kahwin diuji dengan tak ada anak. Ada orang yang kahwin diuji dengan ramai anak. Sama je. Kalau tak ada anak, mungkin banyak daripada sumber kewangannya. Tapi kalau banyak anak, diuji daripada kewangannya. Kalau orang itu mempunyai satu kereta yang kecil, kan, contoh Pro 2 Beza, adakah satu ujian? Kalau orang itu mempunyai kereta Toyota Velvario, adakah satu ujian? Kedua-duanya itu ujian. Ada kereta, tapi apakah kita guna kereta itu untuk mendatangkan manfaat? Toyota tadi, dia mahal. Bulan-bulan kat 3,000. Tetapi kalau ia tidak mendatangkan manfaat, bahkan ia mencetus kepada pembaziran, ia mudarat, bukan manfaat. Ada orang beli kereta murah, ujian bagi dia. Sebab apa dia nak kena bayar? Kalau dia beli kereta mahal, dia boleh jadi musibah. Sebab dia kena bayar mahal sampai membebankan diri dia pada satu benda yang akan jadi buruk. Maka, satu word yang kita nak, kita ni akan Allah Ta'ala beri ujian dan musibah. Cuma setiap di antara kita berbeza. Ada orang yang diuji dengan kesenangan dalam mencari rezeki. Dalam hidup kita, ada word. Ni tu sebab saya kata tadabbur lama sikit. Maksud dia apa? Ada orang, dia buat sikit, tapi dapat banyak. Ada orang buat banyak, dia dapat sikit. Makna di sini, kalau orang tu buat banyak, dia dapat sikit. Contoh, ada orang, dia kerja daripada pagi sampai tengah malam sebab nak cari rezeki, tapi dia tak kaya. Tapi ada orang, dia kerja tak sampai tengah malam. Dia masuk pukul 9, dia balik pukul 6. Tapi dia kaya. Makna di sini, orang yang kaya tu bukanlah orang yang kerja siang dan malam. Tetapi kaya ni Allah Ta'ala beri pada kita, kepada sesiapa yang dia kehendaki. Tetapi setiap apa yang Allah Ta'ala beri, itu adalah satu ujian dan juga satu musibah. Sama ada harta tadi menjadi musibah, sama ada miskin itu menjadi ujian ataupun musibah, cara kita adapt benda tu datang pada kita. Lepas tu kata Allah dalam surah Ar-Rahman, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Allah menyebutkan tentang nikmat. Okay, baik. Dan kata pengarang, sebagaimana dia akan memberi mereka ujian dan musibah, dalam firman Allah, ya, kata Allah dalam Quran, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارُكُمْ. Dan sesungguhnya, Allah sebut dalam surah Muhammad, ayat 31. Dan sesungguhnya kami benar-benar akan menguji kamu. Allah menekan lagi dengan ayat tersebut, memberitahu pada kita, kami benar-benar akan menguji kamu, agar kami mengetahui orang-orang yang berjihad dan bersabar di antara kamu, dan agar kami menyatakan baik buruknya hal ehwalmu. Tuan-tuan dan rahmati Allah, kita relatekan dengan keadaan yang berlaku di Palestin. Different iman mereka, different cara mereka mendatangkan ujian. Ibu-ibu, ujian orang dekat Palestin itu berbeza dengan ujian kita. Kita hari itu didengarkan dengan bunyian mercun, berumbam-berumbam. Dapat happy Deepavali. Tapi mereka, bom yang datang tu, dia bukan mengecun. Dia hadir meragut beberapa nyawa. Nyawa itu diambil. Nyawa itu diambil. Ibu-ibu bayangkan keadaan orang di Palestin, mereka diuji seperti mana Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Akan benar-benar teruji. Sebab tu mereka-mereka yang di sana, tuan-tuan yang dirahmati Allah, sifat mereka itu, Masya Allah, Tabarakallah. Sebab tu, bila ada orang kata, Ustaz, saya kalau boleh nak pergi Palestin tu, saya nak perang. Saya nak pergi perang. Tak boleh. Kita bukan berbekalkan hanya semangat. Tak boleh. Mesti ada tauhid, mengesakan Allah Ta'ala. Mesti belajar ilmu agama. Mesti sempurnakan fahaman agama. Ini yang kita nak. Sebab, kalau kita di tempat mereka, yang mana kata Allah,
Walju, dengan kelaparan. Diuji mereka dengan kelaparan. Ibu-ibu kita ni mereka makan, mereka minum dengan air kumbahan. Bukan biasa-biasa. Sebab itu kata pengarang, terkadang ujian itu dengan kesenangan, terkadang dengan kesusahan. Baik berupa ketakutan dan kelaparan. Seperti mana Allah Ta'ala sebut dalam Quran, فَأَذَاقَهَا libasal ju'i wal khawf. Kerana itu Allah merasakan kepada mereka pakaian kelaparan dan ketakutan. Kerana hal itu akan nampak sekali pada orang yang kelaparan dan ketakutan. Sebab itulah Allah menggunakan kalimah pakaian kelaparan dan ketakutan, sedangkan di sini bisyai'in minal khawfi wal ju', dengan sedikit ketakutan dan kelaparan. Allah hadirkan perasaan itu. Terkadang kita diuji dengan kekenyangan. Syahrut at-ta'amun, iaitu dengan kekenyangan. Ada mereka-mereka yang diuji dengan kesenangan, kegembiraan. Berbeza dengan orang-orang di Palestin yang diuji dengan kelaparan dan ketakutan. Ibu-ibu, anak-anak di Palestin, kesejukan anak-anak di Palestin perlu mengheret Nakbah 2.0. Anak-anak mereka terpaksa diheret 14 kilometer, dibawa dengan satu benda untuk berpindah ke satu tempat ke satu tempat. Mereka kelaparan, mereka tak makan hampir sebulan, mereka tidak dapat makan, mereka tidak dapat tenang. Tidur mereka seolah-olah mereka akan syahid. Malam mereka seolah-olah tidak ada erti. Berbeza dengan kesenangan kita. Kita tidur dalam katil yang empuk. Kita tidur pada tilam yang empuk. Kita tidur pada bantal yang menyenangkan. Tapi mereka itu diuji khauf wal ju', dengan ketakutan. Ibu-ibu, bom yang datang tu bukan biasa-biasa. Anak-anak yang diuji ketakutan menggigil. Kenapa wahai kamu menggigil? Sebab dia kata apa? Sebab aku masih teriang-iang dengarnya suara-suara ataupun dentuman bom-bom yang datang menyebabkan mereka menggigil. Ibu-ibu, mereka-mereka di sana, ada yang mereka anak-anak menjadi yatim piatu. Ada mereka isteri yang menjadi janda. Mereka-mereka itu kehilangan berupa-rupa pakaian. Mereka hilang segala-galanya. Tempat tinggal mereka hilang, mak ayah. Sampai satu anak kecil dipegang. Dipegang, tuan-tuan. Bayangkan, dipegang. Hebatnya Allah Ta'ala menjadikan anak yang baru lahir boleh memegang susu, botol susu lalu minum. Kerana ibunya telah syahid. Anak tu masih hidup lalu minum. Kita bawa balik dalam diri kita. Hadirin yang dirahmati Allah SWT. Kan? Mereka terpaksa menghadapi benda itu. Tapi mereka tak nak keluar. Sebab itu tanah bumi mereka. Itu tanah mereka. Kenapa kami perlu keluar? Kata mereka. Diorang berjihad. Diorang walaupun diuji oleh Allah Ta'ala dengan ketakutan. Diuji Allah Ta'ala dengan kelaparan. Kekurangan harta. Dan pelbagai lagi Allah Ta'ala uji. Sebab mereka berfirman pada ayat yang berikutnya. Mengatakan sesungguhnya ayat yang sama. Kata Allah, dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Masya Allah. Ni yang kita tak ada. Ni kita tak ada. Hari ni tuan-tuan, kita tak makan gelisah macam nak ropak, tuan-tuan. Gelisah dia lain macam. Tapi tuan-tuan pernah fikir tak anak-anak dekat Palestin? Makan mereka ada kalanya bercampur dengan darah. Roti diberikan, tetapi roti itu hanya diletakkan kerana setelah itu mereka dibom oleh Zionis laknatullah. Ibu-ibu pernah bayangkan tak? Air-air yang diminum oleh mereka. Air-air yang diminum oleh mereka bukan air yang bersih sekarang ini. Tapi air-air kumbahan. Baru beberapa hari ini dalam keadaan penuh dengan hujan. Mereka lari meraihkan keseronokan hujan turun. Anak-anak kecil yang lari dengan penuh keseronokan. Sebab hujan turun. Mereka tidak pernah takut dengan kematian. Al-mautu fissabilillah asma' amanina. Mereka syahid. Para syuhada, mereka dimuliakan Allah. Kita berahmati Allah. Hal ini saya sebut ni bagi kita faham. Tetapi sifat yang ada pada mereka sabar. Kehilangan anak 4 orang sekali masa hilang. Tertimbus di dalam tanah. Sabar.
Allah sebut tentang sabar 70 kali di dalam Al-Quran menyebutkan tentang sabar. Sebab tu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wasta'inu bisabri wassalah. Pohonlah sesuatu kepada Allah dengan sabar dan salat. Maka hari ini, kalau Allah Ta'ala menguji kita dengan ketakutan, dengan kelaparan, dengan kekurangan harta jiwa ataupun buah-buahan, ataupun apa sekalipun keadaan yang berlaku, sebenarnya Allah sedang mendidik kita untuk sabar. Walaupun ujian itu bukan datang kepada kita, terkadang ujian itu datang kepada orang yang berada di tempat lain. Tuan-tuan rahmat Allah. Di tempat yang lain. Bukanlah berlaku kepada kita, tetapi berlaku kepada saudara kita. Itu juga adalah satu ujian kita. Apa yang kita buat bila kita nampak saudara-saudara kita kelaparan? Apa yang kita buat ketika mana melihat saudara kita terbunuh? Apa yang kita buat ketika mana melihat saudara-saudara kita kesusahan? Sebenarnya ujian bagi kita melihat saudara kita yang ditimpa kesusahan. Ada yang sebilangan mengatakan kepada mereka, itu bukan urusan saya. Saya okey je. Ujian masing-masing. Islam adalah ikhwan, saudara sama saudara. Cubit paha kanan, terasa paha kiri. Bila ada saudara kita tak makan, kita tak merasakan apa-apa, iman kita tidak sempurna. Nabi sebut dalam satu hadis, dalam satu hadis, tidak beriman sesiapa yang tidak sempurna imannya, sedangkan ia berada di dalam kekenyangan, jirannya berada di dalam kelaparan. Hari ini Nabi tegur, jiran kita lapar pun kita tak beriman. Tidak beriman seseorang, dia dalam keadaan kenyang tapi jirannya dalam kelaparan. Agak-agaknya wahai ibu-ibu dan ayah yang dirahmati Allah, agak-agaknya hari ini bolehkah kita tidur lelap sedangkan saudara-saudara kita berada dalam keadaan terbunuh? Bolehkah agak-agaknya kita tidur lelap sedangkan di saat ini anak-anak saudara kita Palestin sedang dizalimi? Bolehkah kita makan dengan kenyang sedangkan saudara-saudara kita di sana sedang berada di dalam kebuluran? Terkadang begitu keadaannya, tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita kena perbaiki akidah kita, kena perbaiki nawaitu kita, kena perbaiki jihad kita. Mungkin hari ini kita tak teruji, tetapi satu hari teruji, maka kita barulah tahu bahawasanya memang kita selayaknya diuji. Dan tuan yang dirahmati Allah, maksud sedikit dari rasa takut dan lapar, kata Allah dalam Quran tadi, wa naqsin minal amwal, maknanya adalah hilang dengan darinya dan jiwa, yakni dengan meninggalkannya para sahabat, kerabat, orang-orang yang dicintai, dan buah-buahan, yakni kebun dan sawah tidak mengeluarkan hasil seperti biasa. Salah seorang salaf berkata, oleh kerana itu bahagian pohon kurma tidak mengeluarkan buah kecuali satu buah sahaja. Ini semua dan semua jenis termasuk hal yang diujikan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hamba-hambanya, kerana siapa yang bersabar, Allah Ta'ala akan memberikan pahala kepadanya, dan siapa yang berputus asa dari rahmat Allah, Allah akan menimpa kepadanya siksa. Sebab itulah Allah Ta'ala berfirman, wa basyiris sabirin. Buka ayat 100. Wa basyiris sabirin, dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Sebahagian ahli tafsir berpendapat bahawa maksud takut di dalam ayat ini adalah takut kepada Allah. Bukan hanya takut dalam keadaan, tetapi takutlah kamu kepada Allah. Bukanlah yang hanya disebut pada takut kepada perkara-perkara yang menakutkan. Sedangkan kelaparan adalah puasa Ramadan. Berkurangnya harta adalah zakat. Berkurang jiwa adalah sakit. Dan buah-buahan adalah anak-anak. Sebagian ahli tafsir merujuk ketakutan itu adalah takut kepada Allah. Kita memang diseru untuk takut kepada Allah.
takut untuk melakukan dosa. Jadi ibu yang dirahmati Allah. Ustaz hilang ke? Tiba-tiba senyap. Ustaz? Ustaz keluar sekejap tadi dia cakap. Keluar Nur, tak bagi tahu kan Ustaz? Kaki Ya, saya ya. kena. Ya, ya. Kaki kena. Tak apa, tak apa. Kaki kena. Sat. Sebab saya duduk kat bawah. Sat dah. Okey, Ustaz, tak apa. Okey, baik. Okey, kita sambung. Sebab ibu-ibu kaki tangkap kren. Sebab saya duduk kat bawah. Okey, baik. Ada yang mentafsirkan bahawa ketakutan itu adalah takut kepada Allah. Disebut sebagai takwa. Takut pada Allah. Takut nak buat dosa. Takut nak buat maksiat. Selain daripada takut yang dimaksudkan oleh ulama. Dan sebahagian mengatakan juga berkurangnya kelaparan itu adalah dengan puasa pada bulan Ramadan. Bulan Ramadan juga satu ujian buat kita. Kan sedikit kelaparan. Ujian kita sedikit kelaparan adalah sebulan pada bulan Ramadan. Diwajibkan kepada kita, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Okey, tengok pada ayat tersebut. Kata tafsir, diberikan perasaan takut bukan hanya kepada musuh, ada sebagian mengatakan iaitu kepada Allah. Yang musuh tadi sebahagian pendapat, ada yang mengatakan yang pertama adalah kepada Allah. Yang kedua, sedangkan kelaparan yang dimaksudkan juga adalah puasa Ramadan. Yang berikutnya adalah berkurangnya harta adalah zakat. Dan berkurangnya jiwa adalah sakit. Dan buah-buahan adalah dimaksudkan dengan anak-anak. Ada benda yang dimaksudkan selain daripada yang disebutkan di dalam tafsir. Yang disebutkan ketakutan, kelaparan. Ada juga sebahagian tafsir mengatakan ketakutan yang dimaksudkan adalah takut kepada Allah. Kelaparan yang diuji itu adalah puasa di bulan Ramadan. Berkurangnya harta dengan zakat. Ya, sebab kita kalau kaya diuji dengan kesenangan cukup pada jumlahnya, maka kita kena keluar zakat. Yang berikut berkurangnya jiwa adalah berkaitan dengan diuji dengan kesakitan. Yalah, ada di antara kita Allah Ta'ala beri sihat, ada di kalangan kita Allah Ta'ala berikan kepadanya kesakitan. Dan buah-buahan ini termasuk anak-anak. Diuji dengan anak-anak. Yalah, kadang bila anak-anak kita dah besar, macam-macam perangai ada. Kadang anak-anak kita dah dewasa, macam-macam perangai ada. Sewaktu kecil ujiannya beza. Sewaktu kanak-kanak beza. Sewaktu sekolah beza, sewaktu dia dah masuk universiti beza, sewaktu dia nak berkahwin pun juga berbeza. Maka apa dalam lingkungan itu adalah semua ujian. Puasa, zakat, sakit, anak-anak. Yang paling perlu kita tekankan adalah takut kepada Allah. Takut ni bermaksud takwa. Meninggalkan segala larangan, melakukan segala pemerintahan yang diteruskan kepada kita. Dan kemudian Allah menjelaskan tentang orang-orang yang sabar dan mereka berterima kasih kepada mereka. Berterima kasih kepada mereka. Yakni Allah Ta'ala sebut tentang orang yang sabar. Berapa kali Allah sebut tentang sabar? 70 kali. Sebab itu bila ditimpa. Sebab itu bila dalam keadaan kita nak taat kepada Allah, kita kena sabar. Dalam keadaan kita berpuasa, dididik dengan sabar. Bulan puasa kita kena sabar. Sebab tu bila orang ajak gocoh ataupun gaduh, saya sedang berpuasa, sabar. Dalam makan kena sabar. Kena tahan daripada lepas subuh sampailah masuknya fajar sampai maghrib, kena sabar. Bila mana kita cukup dengan jumlah rezeki kita, kita kena keluar zakat. Zakat ini memberi kepada mereka-mereka 7 golongan yang memerlukan. Maka kita kena keluar zakat. Dan Nabi menegah dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sendiri memerangi orang-orang yang tidak mahu mengeluarkan zakat. Bila mana Allah uji kita sakit, sabar. Kerana sakit ni satu perkara yang menghapuskan dosa. Dan Allah uji kita dengan anak-anak juga, kita kena sabar. Bahkan kalau diuji dengan suami pun sabar, diuji dengan isteri pun
sabar. Dan pula pada bawah tersebut Allah menjelaskan tentang orang-orang yang sabar. Bergembiralah Allah kata bagi mereka-mereka yang sabar, kerana bagi mereka ada syurga yang mereka ini sabar. Sabar ini tergolong dalam satu sifat redha. Okey, ibu-ibu dengar. Mati yang mulia adalah mati syahid. Tetapi pahala yang besar adalah pahala redha. Pahala redha. Mati yang mulia adalah mati syahid. Pahala yang besar adalah pahala redha. Redha dengan segala ketentuan yang Allah Ta'ala tentukan kepada kita. Sebab itu, kita hari ini kena terima segala ujian yang datang kepada kita. Dalam ketaatan pun ujian, dalam menempuh kehidupan juga ujian, dalam berpuasa pun ada ujian, dalam mengeluar zakat pun ada ujian. Segala yang berlaku persekitaran hidup kita adalah ujian. Termasuk anak-anak, termasuk harta-harta, termasuk segala-gala yang berada sekeliling kita adalah ujian. Cuma Allah beritahu kepada mereka-mereka yang melalui ujian ini dengan penuh kesabaran, maka bergembiralah. Kerana Allah memberikan satu ladang pahala bagi mereka asbab daripada sifat sabar. Wasta'inu bisabri wassalah. Jelas dalam ayat 155 tadabbur surah ayat Al-Quran 155 dalam tafsir Ibnu Katsir. Wallahu alam. Okey Bunda Nun, mungkin ada dalam masa 10 minit ni kita boleh buka soalan pada mereka. Atau yang kurang jelas, boleh bertanya. Ya. Bunda Nun macam mana kurang jelas? Boleh. Jelas setakat ni. Dan mungkin ada yang nak bertanya ataupun nak berkongsi ke kan tentang apa yang dibincangkan dalam tadabbur surah ini. Silakan para jemaah sekalian untuk dikemukakan kepada Ustaz. Sila, insya-Allah. Sebab tadi ayat tadi selesai dah, ayat 155 tadi. Ya. Cuma kalau sampai ayat tersebut 156 sampai 157 tak apa, tu nanti kita sambung. Kenapa perkataan innalillahi wa inna ilaihi raji'un? Cuba kalau Bonda Nun ataupun siapa yang boleh tarik itu melihat pada surah 156. 156. Bawahnya. Okey, sekejap saya. Okay. Ya, okay. Bila bersabar, Allah mengatakan kegembiraan bagi orang-orang yang bersabar. Dan ayat di bawah itu. Allah sebut alladzina idza asabathum musibah. Ungkapan yang diajarkan kepada kita bila ditimpa musibah. Jangan kita kata, oh tidak, Allah Ta'ala jahat, Allah Ta'ala zalim. Apakah word yang terbaik bila ditimpa musibah? Allah Ta'ala memberikan kepada kita satu ajar kepada kita supaya kita ni mengetahui ayat yang terbaik saat kita ditimpa musibah. Kalau tabur dia panjanglah. Sebab Allah kata dalam Quran, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka ayat ini adalah ayat untuk menghiburkan diri kita apabila kita ditimpa musibah. Sebab tu ada orang kata, Ustaz, bukankah ayat orang meninggal bila kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Contoh, nak maklum ni Ustaz Zukri meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak, musibah sahaja adalah perkataan untuk menghiburkan hati kita. Dan kita sedar bahawasanya kita ni tidak memiliki apa-apa, segala pinjaman hanya daripada Allah Ta'ala. Sebab tu kalau orang aksiden, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dengar, ya Allah, ni saya nak maklum ni, kita punya sahabat ada aksiden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bukan makna kita minta dia mati. Ungkapan untuk menghiburkan atau ungkapan yang menyedarkan kita bahawasanya bukan kita punya. Allah mengajar pada kita. Mendidik dengan satu word yang supaya kita ni tak rasa terlalu sedih. Sebab Allah punya. Allah nak ambil bila-bila masa pun tak apa. Sebab tu suami bukan kita punya, Allah punya. Isteri bukan kita punya, Allah punya. Anak-anak bukan kita punya, tetapi Allah Ta'ala yang punya. Bukan kita punya. Sebab tu bila terjadi apa-apa jua kehilangan, perkataan yang terbaik diajarkan Allah kepada kita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka kata pengarang, dia berhak berbuat apa pun
kepada hamba-hambanya sekehendaknya. Mereka juga mengetahui bahawa tidak ada satu pun yang akan disia-siakan di sisinya pada hari kiamat, meskipun hanya seberat biji sawi. Maknanya, kebaikan yang kita buat, walaupun sekecil-kecil, seberat-berat biji sawi, Allah Ta'ala akan balas. Bahkan setiap kejahatan yang kita buat, hatta sebiji sawi sekalipun kecilnya, tetap Allah Ta'ala akan membalasnya. Orang yang mempunyai sifat sombong, sebesar biji sawi, tetap juga Allah Ta'ala akan masukkan ia ke dalam neraka. Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memperlihatkan hal itu kepada mereka. Ucapan itu juga merupakan ungkapan pengakuan bahawa mereka adalah hambanya dan hanya akan kembali kepadanya di akhirat. Ungkapan itu menunjukkan kita ni hamba. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kerana itulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengabarkan tentang apa yang diberikan kepada mereka sebagai balasan apa yang mereka lakukan. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah. Mereka itulah yang mendapat keberkatan yang sempurna dan rahmat daripada Allah mereka, Rabb mereka, yakni berupa pujian daripada Allah atas mereka. Sa'id bin Jubair berkata, yakni aman daripada azab Allah. Setelah mereka bersifat hamba, setelah apa yang mereka lalui, mereka tetap berpegang inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita tak ada kuasa. Kalau Allah berkehendak, kun fayakun, ianya akan terjadi. Kita siapa? Kita hamba. Kalau inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita tak meminta, tapi Allah memberi. Kenapa Allah memberi? Sebab Allah itu bersifat berkuasa. Iradah dan qudrah mengesahkannya adalah satu perkara yang perlu dalam tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka perbaikilah cara kita, perbaikilah hubungan kita dengan mentauhidkan Allah. Datang musibah dengan ungkapan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Wallahu a'lam. Dan sedangkan hadis-hadis menjelaskan tentang balasan untuk ucapan istirja, yakni ucaplah inna lillah wa inna ilaihi raji'un, sangatlah banyak di antaranya adalah sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dari Ummu Salamah. Ia berkata, pada suatu hari Abu Salamah datang dari sisi Rasulullah kepadaku lalu berkata, aku telah mendengar daripada Rasulullah suatu ucapan yang aku rahsiakan. Beliau bersabda, tidak ada seorang pun dari kaum muslimin yang bertimpa musibah lalu beristirja, namanya beristirja. Pada saat itu kemudian dia mengucapkan Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minhu. Siapa yang ditimpa musibah, Nabi ajar kepada mereka-mereka dengan satu doa, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minhu. Ya Allah, berikanlah pahala kepadaku kerana musibah yang menimpaku ini dan gantilah dengan yang lebih baik dengannya. Kecuali Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan kabulkannya. Siapa yang mendapat musibah, Allah sedang memberi dia satu kelebihan, iaitu mustajabud doa. Sebab tu bila mana berlaku musibah, ucaplah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un, dan pada masa yang sama disambung dengan doa Allahumma ajirni fi musibati wa akhli li khairu minhu. Dan kemudian Allah akan kabulkan permintaan kita. Setiap musibah itu digantikan dengan lebih baik dengannya. Ummu Salamah radhiyallahu anha berkata, lalu aku menghafal doa itu dari Abu Salamah. Apa dia? Allahumma ajirni musibati wa akhlif li khairan minhu. Nah, mungkin kalau ada admin kita yang boleh ambil daripada word ni di Google, boleh share pada jemaah. Apa dia? Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minhu. Kalau dia punya bahasa Melayu, ya Allah, berilah pahala kepadaku kerana musibah yang menimpaku ini dan gantilah dengan yang lebih baik dengannya. Kecuali Allah akan mengabulkan, katanya. Maka tak kala Abu Salamah meninggal dunia, aku beristirja dengan doa yang diajarkan oleh Abu Salamah oleh Nabi SAW, dan kemudian aku berbisik kepada diriku, siapakah orang yang lebih baik daripada Abu Salamah. Pada suatu hari, selepas masa iddahku habis,
Rasulullah SAW meminta izin kepadaku untuk menemuiku ketika itu aku sedang menyamak kulit, lalu aku mencuci tanganku dari bekas samakan, kemudian aku mengizinkan beliau, lalu aku meletakkan bantal yang isinya terbuat daripada sabut untuk beliau dan beliau duduk di atasnya. Setelah itu beliau meminang Ummu Salamah untuk menjadi isterinya. Wahai Rasulullah, bukankah saya tidak menginginkan anda, kata Ummu Salamah, akan tetapi saya adalah seorang wanita yang sangat kuat cemburu, sehingga saya takut jika anda melihat sesuatu dari saya menyebabkan anda marah, sehingga Allah Subhanahu wa taala mengazabku kerananya. Saya juga seorang wanita yang sudah tua dan memiliki banyak anak. Musibah yang menimpa Ummu Salamah adalah kehilangan suami Abu Salamah, maka Allah gantikan kebaikannya dengan Rasulullah sebagai suaminya. Wallahu a'lam. Selesai untuk ayat tersebut. Wallahu a'lam. Panjang lagi ceritanya sebenarnya, tapi kita berhenti takat tu dulu. Benda tu insya-Allah. Ya, mungkin ada yang nak bertanya soalan Ustaz. Kita boleh buka Ustaz soalan. Sila. Ya, ada jemaah yang nak bertanya. Dipersilakan. Mungkin sudah jelas kot benda nun. Sebab diam kan Ustaz kan? Diam je duk pakai depan. Mungkin jelas. Maklumlah Ustaz, sebab kita ni hari-hari ada majlis ilmu. Jadi jemaah ni mudah faham lah apa yang disampaikan. Alhamdulillah. Jadi saya minta maaf ibu-ibu sebab tadabbur ni dia agak panjang. Dia perlu memahami konsep betul apa yang ingin disampaikan Allah melalui Al-Quran. Itu paling penting. Sebab kita tak boleh suka-suka sampai. Lepas tu saya sampaikan satu persatu apa yang dimaksudkan dengan ayat 150 sampai 156 tadi. Ada sambungan ayat 157. Tapi apa katanya, masa tidak. Kan Ustaz kan, kalau boleh nak lagi tu Ustaz, kalau boleh kan. Kita nak hari ni juga nak dengar tu. Apa daya masa tak mengizinkan. Saya rasa bolehlah bonda nun tutup atau sebarang. Kan kita tutup lah Ustaz ya. Okey, baik. Alhamdulillah. Jazakallah khairan kepada Ustaz Muhammad Zukri atas perkongsian ilmu ini, tadabbur surah Al-Baqarah daripada ayat 155 hinggalah ayat 156. Dua ayat ini pun dah cukup panjang, dah cukup jelas sekali. Ya, sebab setiap hidup setiap yang hidup ini tidak akan terlepas daripada ujian Allah SWT, iaitu ujian rasa takut, kelaparan, kekurangan harta benda, tidaklah kira orang tu kaya tu ataupun miskin, kehilangan nyawa, kehilangan hasil-hasil yang diperolehi. Dari itu hendaklah kita muhasabah diri dengan setiap apa ujian yang ditimpa kepada kita. Pilihlah sabar. Sabar tu yang Ustaz susah sikit tu. Dia paling berat tu. Kan? Berat sangat sabar ni Ustaz. Rasa berat sangat nak sabar ni. Dan sesungguhnya pada mereka yang sabar akan datang berita gembira tu. Berita gembira pada mereka, dan juga adanya musibah itu hakikatnya datang daripada Allah SWT. Dan semoga ianya memberikan manfaat buat kita semua, ya, memberikan fahaman buat kita bagi mengambil pengajaran daripada ibrah daripada surah ini. Dan Ustaz, kita akhiri dulu Ustaz, sambung ada sambungan lagi ni. Kita tutup dulu dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Silakan Ustaz. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bihaq wa tawassaw bis-sabr. Insyaallah jumpa lagi. InsyaAllah Ustaz, jumpa lagi Ustaz. Menarik sekali. Terima kasih Ustaz, jumpa lagi insyaAllah para jemaah sekalian. Terima kasih semua. InsyaAllah jumpa lagi pada pukul 8 malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sama. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sama. Waalaikumsalam.